persahabatan yang hilang. Bulan berkawan dengan bintang, mentari berkawan langit, angin berkawan awan dan hujan, bebukit berkawan gegunung ganang, laut pula berkawan dengan ombak dan gelombang. Kawan, kita berkawan hanya sepetang, masa yang tidak lama. Berapa tahun kiranya? 60 tahun? 70 tahun? Masa anak, kita sama-sama telanjang. Kita sama bermain pagi petang, bermacam. Kadang kita berselisih, berbalah, kerana sekadar berebut buah getah, atau kerana dalam bermain kita kalah. Kadang sehari dua kita tidak bersapa, kadang berbulan membakar sengketa, atau selamanya. Demikian adat kita Buddha. Apapun, kita sama-sama mengaji Quran, belajar agama dan belajar sembahyang di rumah Tok Imam. Walaupun kita saling pulang bermuka masam dan lain jalan. Kawan, lama kita tinggalkan kampung halaman, desa sekangkam. Adat muda kita kembara, adat muda menanggung rindu. Masa mengisi ilmu, masa mengisi dada, ilmu suluh hidup. Aku mengaji lawyer, engkau kawan mengaji doktor. Aku mengaji guru, engkau kawan mengaji jurutera engineer. Mahir kita berbeda-beda. Aku dapat bachelor, engkau dapat sarjana. Ramai pula yang mendapat PhD menjadi profesor. Aku kapal tandas terlanggar karang, tenggelam. Kata juga ke kawan. Kawan, hidup membawa kita ke kota merata, dalam negeri, luar negara, yang menghamba berkhidmat kepada bangsa negara. Yang usahawan kilang tak terbilang, yang berkancah politik menjadi YB, menteri. Yang tidak ke college, ke university, menjadi kerani. Yang kandas di batu karang, tenggelam tidak tercari. Kawan, demikian hidup. Kita kapal berlayar di lautan luas dan jauh. Kita singgah dari pelabuhan ke pelabuhan. Kita tetap berselisih jalan kerana berlainan haluan. Bagai kapal berlayar jauh, adakah kita kembali berlabuh, bersauh di pangkalan? Kawan, jika cahaya menembusi angkasa berjuta batu mencari bumi, laut merentasi samudera beribu batu mencari pantai, intan berlian tidak ternilai harga, beribu kaki digali juga. Demikian juga persahabatan yang hilang, kita cari di tepi senja, di hujung usia yang sepi menunggu mati. Abang Lee, Kuala Terengganu.